All right, guys. So, ni kan kuih le. Ini ambil kan ke kuih di sini. Tadi tu guys. Mau saya lah korek ini. Ada umur kuihnya. Dia rupa tu. Makan lah pasal raya rupa tu. Contoh dia je. Oh, rasa pun nanti. Dia boleh. Ada. Kamera dah mau yang ini lagi. Pobie tak hijau lagi. Nanti ada parah naik. Lagi Allah bisa. Baik juga di sini. Video dah alap coni kan itu ini di kau leh tadi sini leh barang eh tu pakai tu pakai na alap jadi tension dia sih tu jadi rasta dia sih ni sahaja lah kau dia sih ni tadi tu dia turun na dikasih ni tu jule dia sih beti oi sih like tu aisy lebi ni aku cai dia sih eh like pura pura mui like mana dia lebi rasta na dikasih. Ini kan tu mungkin kita dari gua lebih mula mula rada ni kan dia, ekem phone dia rasa boleh nak bagus sorry, mak kompres kali ni. Right now, so we are going to a friend house. Ah, lebih mula sorry na. Mau cukup bawa dah kita tiga kali tak isi lebih mungkin ni, atau tarik tarik lagi na itu kan ni, kalau pernah lebih jadi hati tu. Aiy, aiy, apa yang tiga le perlu mana perlu sih? Stress tu ye, lebih, aduh hati pun lagi jadi tinggi ni, mana? Angle ni ekran ni na hati bela gitu. Ayah ayah ayah. Makan lah rasa ni mana cungul cungul lah ni saya na. Oh ya makan lah rasa ni mana cungul cungul lah ni. Ini aku. Ini na aku lebi na kau na aku lebi na kau na aku lebi na aku sih. Ekin tu mui na. Tiada. Tik ya tiada. Macam ni mui dikau. Tiada na, kopra tu baju deh. Boleh, mui baju sih, mui lapal tak sih, mui kamera na ucina tak sih. Oh iya iya, sorry guys, by mistake kita lay deh na, lagi juga na, one good day sorry. Jadi sih, mohon, cili dia ni kan, ini, tukmat, napa ini turu, tukmat, apa, apa ini turu kan? Tu, macam saya mohon kan lah korai, jadi saman juli. Tu, asalnya mohon papi nanti, tu biar biar si, ni mohon asyik cera jawa. Panie panie deh, lagi panie roh jelas sudah mai, ekta video dia upload kuris na, ini video kalau rasa tu panie keran deh, video aja video. Tak mungkin lah korang orang olah lalu deh tarik punca lalu, itu, itu nanti ni sana, nanti ni sana tak ada. Apain yang mai free pada ni, free time pada ni ni ab, ni kalau dia upload kuri tu, mai free time apa itu na pira boleh dah, itu kan? Aduh kali itu mai parisi le, ni punca le sih mungkin lah friend lah korang. Kali mai zero point makan lah pustila tu zero point town atau kira dah dikeh juga. Oh, eh, mai kena aku pray itu na, sub dikeh juga, na, kali dikeh dah, deh. Mau sub dikeh tipu itu mana? Malap, itu aja. Tu ada mungkin lah jepun lah, tu itu itu lirikna sih. Old ab, ti, pandri, melapani, aji pun kita punya lirik na. Tu, aje ready sih.
तो बना बना ना लोग तो बना बना ना रहती हुई सी तो कली दिखा दियो ना तो कली दिखा इसी ले खोबी दिखा दियो माला बुशीला किना ऐसे अरे जुबन ला सनी जुबन ला तो किना ऐसे दिखाई दियो और ये तो बिसी दे और फ्रेश तो किना कुक करे ये तो भी दिखा दियो किचन ला खोर किचन द और कंबाउंड करना दो अंत का बिसी दे मोहन ला जगह द एरिया द दिखाई दियो और ये तो बिसी दे कली तो प्रोग्राम किना था कि बो तो निश्चित दिखाई दियो सो गाइस लेट मी नो योर कमेंट्स लाइक एंड प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब इट सो I hope you all understand and you all love it. Thank you. Peace out.